masuk sini. Nah, baru di sini, cok. Tadi di depan mati orang lagi, anjing. Sokumoto, sore ga shio. Susah juga mainnya, harus sabar mainnya. Nah, barbarian, bro. Yuk, set, set. Ini anjing. Set. Satu. Set. Serang. Anjing. Anjing. Mas-mas samurai. Set. Wih. Asyik anjing pakai itu. Hop. Sini kok. Jago kan? Easy bro. Anjing nih. Bangkit lagi. Sabar. Hup. Anjing, pedinan coy. Cok, mati lagi. Jatuh kok anjing. Kocak. Ya kepedi kok. Kok pada lari gitu. Babi. Ini dia ngebug. Bangsat nih ya nah. Waduh, gak bisa ditangkis itu. Hihihi, lari. Eits, tidak kena. Mundur, mundur, mundur. You
Waduh. Hai, memek. Mati lagi, Cok. Mati lagi, Bang Sen. Hidup. Denied. Oi, pedang paling nian, coy. Sekali ngegebuk lu habis darah. Ini aneh. Kita ragu anjing. Kilo. Wah! Mati, bangsat. Habis kau. Sini doang. Kerja bagus. Jalannya kemana? Babi. Anjing, musuh mati, Cok. Watch out, watch out, watch out, watch out. Bangsat, bicycle kick, anjing. Oh, ilah. Woi, lari, Cok. Lari cek bulat kan itu. Aduh. Anjing, usut jurang, Cok. Bunyol anjing. Tiko. Petarung kagak. Uy, anjing. Orochimaru, Cok. Babi. Hello. Tak ada orang, Cok. Mati buto kau. Kabur. Balik lagi. Apa itu? Kau one try, bitch. Back lo. Nope. Uy, masih ya, masih ada sok. Anjing. Ada maaf bagimu. So you